Kau macam slow gila man. Dia macam lag ke? Camera dia berat kot. Kenapa kau talking? Itu what the fuck? Kenapa kau talking sah? Man, kau lag ke? Asal dia gitu sah? Kau nampak? Wah. Wah. Man, kau lag. Jom. Tertidur. Oh, tertidur. Iya, tertidur eh. Iya, tertidur eh. Yalah. Man, tak kena, man. Kenal lah, tengah tunggu dia loading-loading orang macu selembab. Aku dengar. Mana? Nampak, dah mati. Sial lah. Bawah atas. Oi. Boleh jatuh. Dia kena tembak. Naik. Rutak tu. Aku belum pergi dari building. Reloading. Hey. Okay. Da. Lagi tiga mana? Target swapping back.
eliminated. Friendly mission successful. Kurang bagus ah. Sial. Excuse me. Sana, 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 sana. Malah bodoh ada ni. Oh fuck, oh fuck, wrong move, wrong move, wrong move. Down. Oh my god. Masih nak main lah tu benda ya. Solid je tu benda. Iya, dia busy je. Ya. Cheese kan, hidup balik aku. Tadi nak nyawa ikan, dah gasping lah. I
I strike my speech. Orang dah masuk dulu ya. Apa dia siapa? Apa dia? Orang dah keluar. Kau pakainya perangai. Tapi sukses tak? Sukses, successful.